Custom diraja Malaysia JKDM berjaya menumpaskan cubaan seludup minuman keras ke dalam negara di Pelabuhan Klang. Ia merupakan cubaan penyeludupan terbesar tahun ini dengan nilai barangan rampasan 9 buah kontena dianggarkan sebanyak 8.2 juta ringgit termasuk cukai. Tegas penolong Ketua Pengarah Kastam Datuk Zulkarnain Mohamad Yusof, hasil siasatan lanjut bersama JKDM Selangor berjaya mengesan modus operandi baharu sindiket penyeludupan. Kumpulan sindiket terbabit dibantu agen perkapalan dengan memanipulasi data sistem pelabuhan kastam dan kemudian menggodam kata laluan pegawai JKDM dan meminda status kontena berisi barang yang diseludup. Siasatan dijalankan di bawah Akta Kastam dan Akta Eksais 1976 yang membawa hukuman denda sehingga RM500,000 atau penjara sehingga 5 tahun. Tambahnya, suspek telah dikenal pasti dan dikesan JKDM. Beliau menyeru orang ramai menyalurkan maklumat berkaitan sebarang aktiviti penyeludupan kepada JKDM.